Okay, assalamualaikum semua. Hari ini saya nak tunjukkan perbezaan antara dua model ni. Sebelah kanan saya adalah SE3 Mini. Yang sebelah kiri saya adalah SE3S. Yang pertama, kita tengok handle dia, SE3 Mini. Dia punya handle dia macam ni buka macam ni je. Okey. Sebelah kiri saya 3S pula. Handle dia, okey, boleh tarik macam ni. Tetapi dia tak pakai macam ni Saya tunjuk Okey, dia buka macam ni. Okey. Ada perbezaan sikit lah. Bahagian ruang dia tengah dia kosong. Perbezaan yang kedua, pintu dia, pintu back ni. Okey, untuk 3 Mini dia okey. Untuk kita tengok dia punya pintu ni untuk SE3S, dia buka habis Lepas tu dia punya kompartmen ada satu je. SE3 Mini dia tak buka full macam ni. Okey, dia ada tinggi sikit. Lepas tu kompartmen dia ada dua. Dalam dia agak lebar. Okey, sekarang kita tengok dia punya spek motor pula. Okey, untuk SE3S ni motor dia brushless Okey, ini dia punya motor power 200 watt. SE3 Mini pula dia punya motor dia sama brushless juga, tapi dia punya motor 100 watt saja. Dari segi kelajuan pula, SE3S ini adalah 13 km per jam. Untuk SE3 Mini pula adalah 6 km per jam. Untuk security lock, dia punya ada lock ini, dua-dua adalah sama function, semua sama. Okey, tak ada perbezaan. Bateri dia ada pakai bateri yang sama. Okey, full charge dia boleh pakai sehingga 5 km. Nak charge dia dalam 4-5 jam. Okey, bateri sama, on off switch pun sama, cuma bezanya adalah ini adalah untuk handle lah. Okey, perbezaan yang terakhir, biasa customer tanya. Okey, berat. Okey, untuk 3S ni berat dia 9 kg termasuk bateri. Lepas tu yang ini adalah 7 kg. Okey, biasa customer tanya lepas tak untuk naik flight. Okey, untuk 3S ni dia lebih kepada business class. Memang lepas, tapi untuk economy class dia tak lepas. Biasa economy class ni dia punya maksimum untuk cabin size, max load dia adalah 7 kg. Ini 7 kg, ini adalah 9 kg. Okay, kalau ada apa-apa pertanyaan bolehlah WhatsApp saya untuk dua-dua model ni. Nak datang kedai kita nak test pun boleh. Okey, assalamualaikum.